Lumbu Paatan. Hai kawan-kawan. Hai. Didi sekarang di dadang Paatan. Mana Paatan ni? Hai semua. Paatan. Eh, Bingo pun ada. Hai Bingo. Didi, Nana, Jojo, miau miau. Pak Atan nak pergi mana ni? Pak Atan nak pergi tengok lembu. Nak ikut? Kawan-kawan nak ikut sekali? Nah! Jom! Horari! Yeay! Kita dah sampai. Mana lembu-lembu Pak Atan? Kejap ya. E-I-E-I-O. E-I-E-I-O. Paatan ada 5 ekor lembu. Wah, comelnya lembu-lembu Paatan. Paatan, kenapa kita ternak lembu? Oh, untuk dapatkan susu. Susu? Ya, daripada lembulah kita dapat susu. Untuk kita minum. Minum susu jadi sihat dan kuat. Betul tu. Okey, jom balik. Paatan kena simpan susu ni. Kami nak tolong boleh? Boleh ke angkat? Nanti penat pula. Jojo ada idea. Wah, hebatlah idea Jojo ni. Ringannya angkat sama-sama. Pandai Jojo. Terima kasih. Susu sana, susu sini. Bingo suka susu. Miau miau. Okey, siap. Terima kasih semua. Penat tak? Tak. Okey, sekarang masa untuk panggil lembu-lembu Paatan balik. Kami nak panggil juga. Boleh. Kawan-kawan, jom panggil sama-sama. 1, 2, 3. E-I-E-I-O. Kuat lagi. E-I-E-I-O. Jom kita kira sama-sama. 1, 2, 3, 4. Alamak, lembu Paatan tak cukup satulah. Ha? Kawan-kawan, jom cari lembu Paatan. Jom! Kawan-kawan, nampak lembu Paatan tak? Kita cari lagi. Kawan-kawan, nampak lembu Paatan tak? Tak. Situ. Lembu suka makan rumput. E-I-E-I-O. Yeay, dah jumpa. Kat sini rupanya. Terima kasih semua. Gembira Paatan hari ini. Jom Paatan belanja aiskrim. Eh? Lah, dah tertidur pula. Woi, masa untuk hora hore. Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la. Hora hore. Kita belajar bersama-sama. La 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 la. Hora hore. Kawan-kawan, hari ini kita pergi ke ladang Paatan. Seronok tak tolong Paatan buat kerja? Mestilah seronok. Sama-sama angkat susu, panggil lembu. Dan cari lembu Paatan. Sampai semua tertidur. Nanti kita pergi lagi ya. Hurra! Hurray! Mohon ke sekolah. Ha? Anak-anak, selamat pagi semua. Selamat pagi, Cikgu Mimi. Ha, hari ini kita ada kawan baru. Wah, siapa? Siapa? Hai semua, saya Mon. Hai.
basuh muka tak? Tak. Mon, Mon gosok gigi tak? Tak. Hei, Mon. Patutlah ada bau. Cikgu Mimi, jom ajar Mon bersihkan diri. Ha, pandai Nana. Jom. Kawan-kawan nak ikut? Nak. Jom, korang hore. Okey, pertama, kita cuci muka. Kawan-kawan, jom buat sama-sama. Ini cara cuci muka, cuci muka, cuci muka. Ini cara cuci muka setiap pagi. Pandai anak-anak. Kedua, gosok gigi. Ini cara gosok gigi, gosok gigi, gosok gigi. Ini cara gosok gigi setiap pagi. Gosok, gosok, gosok lagi, gosok lagi, gosok lagi. Gosok, gosok, gosok lagi setiap pagi. Yeay! Mon dah bersih. Oh, belum lagi. Mon kena mandi. Mandi? Wow, sejuknya. Oh, oh. Kelakarlah, Moni. Wah, Mon dah bersih. Terima kasih semua. Terima kasih kawan-kawan. Mon wangi tak? Wangi, wangi. Okey anak-anak, waktu rehat. Yeay, jom main. Hati-hati ya semua. Cepat, cepat. Siapa lambat, dia jadi. Lari, lari, lari. Eh? Loceng dah bunyi lah. Jom masuk kelas. Okey. Cikgu Mimi, kau dah balik. Haa, bagus, bagus. Eh? Kenapa, cikgu? Semua dah berbau. Semua comot. Semua kena mandi. Yeay! Untuk hari bakat. Tada! Wah, seronoknya. La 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 la. Tapi kan macam ada yang tak cukup lah. Eh, apa dia? Jojo tahu. Music. Lah. Ha, Nana, Arika nama Nina. Dia boleh main alat muzik. Eh, ya ke? Hei, kawan-kawan nak jumpa Nina tak? Nah. Jom, hurrah, hurray!
besarnya rumah Nina. Besarnya pintu rumah Nina. Besarnya tingkat rumah Nina. Hehe, cantik kan? Banyaknya cekerang kat rumah Nina. Nina, oh Nina. Nina tak dengar kot. Kawan-kawan, jom panggil Nina sama-sama. Nina, oh Nina. Kuat lagi. Nina, oh Nina. Jangan takut. Inilah Nina. Hai Nina. Nina, kami nak buat persembahan ni. Nina nak ikut? Hari bakat. Nak ikut? Jom kita berlatih. Kawan-kawan, jom tolong Nina cari cengkerang baru. Jom! Kawan-kawan, cengkerang ini sama bentuk tak? Tak! Kawan-kawan, cengkerang ini sama bentuk tak? Tak! Kawan-kawan, cengkerang ini sama bentuk tak? Sama, sama! Kita dah jumpa cengkerang untuk Nina. Terima kasih semua. Terima kasih kawan-kawan. Jom buat persembahan. Hurra, hurri! Satu, dua, satu, dua, tiga. La la la, hoi, la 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 la. La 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 la, hoi, la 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 la. Kawan-kawan, masa untuk hurra, hurri! Sungguh gembira bersama-sama. La la la, la la la. Kita jumpa Dani, Jay dan Nina. Hai. Kita berlatih muzik sama-sama. Cari alat muzik sama-sama. Kita buat persembahan pun sama-sama. Seronok tau main muzik dengan kawan-kawan. Okey, jumpa lagi. Hurra, hurray! Hah? Hah? Mana beg Tata? La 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 la. Mana ni? La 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 la. Tak ada pun. Tata, Tata cari apa? Beg hilang. Hah? Hilang? Macam mana boleh hilang? Entahlah. Puas Tata cari, tapi tak jumpa. Tata tertinggal kat mana-mana kot. Itulah. Tata tak ingatlah. Tak apa. Biar kami tolong. Kawan-kawan, nak tolong cari beg Tata? Nah! Jom, hooray! Tata, balik sekolah tadi Tata pergi mana? Tata main dengan bingo kat taman permainan. Lepas tu? Ha, Tata singgah kedai beli buah. Oh, kalau macam tu, jom kita cari kat taman permainan dulu. Tata, macam mana rupa beg Tata ya? Beg Tata macam ni. Bentuknya segi empat dan warna merah jambu. Okey, jom cari. Di mana dia? Beg galas Tata. Beg galas Tata. Entah.
beg tatak warna apa ya? Ingat, ingat, merah jambu. Mana beg tatak ya? Dah jumpa. Didi. Oh, maaf Pipa. Didi tersalah. Tak jumpalah Tatak. Alah. Tatak, janganlah risau. Kita cari lagi. Kawan-kawan, ingat tak? Lepas pergi taman, Tatak pergi mana ya? Kedai. Jom kita pergi tengok. Rasanya dekat sini kot. Tak ada. Tu beg kesayangan Tatak. Anak-anak, anak-anak cari apa ni? Aunty nampak beg saya tak? Beg? Oh, kejap ya. Ada tiga beg yang tertinggal kat sini. Beg Tatak yang biru ni ke? Bukan, bukan. Bukan? Yang hijau ni ke? Bukan, bukan. Oh, yang merah jambu ni ya? Ya, betul. Yeay, dah jumpa beg Tatak. Lega Tatak. Lain kali jaga barang elok-elok ya. Okey, Aunty Wendy. Terima kasih semua. Di mana dia? Beg galas Tata. Beg galas Tata ada di kedai Aunty. Hora! Kawan-kawan, masa untuk Hora! Hore! Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la. Hora! Hore! Kita belajar bersama-sama. La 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 la. Hora! Hore! Kawan-kawan, hari ini kita tolong cari beg Tatak. Terima kasih semua. Puas kita cari. Kita cari di taman. Lepas tu, di kedai pula. Nasib baik Aunty Wendy tolong simpan. Tatak, lain kali jangan tinggal barang merata tau. Jumpa lagi. Bye. Hora. Hore. Berkawat dengan semut. Tunggu Didi. Aduh. Rata semut. Makanan dah simpan. Terima kasih. Squad. Squad, sedia. Eh, Kapten Semut. Kapten nak pergi mana tu? Kami nak pergi ambil makanan. Tapi, makanan kan dah banyak. Kenapa nak ambil lagi? Tak lama lagi, musim hujan. Kami perlu cari makanan untuk bekalan. Oh, nak ikut boleh? Boleh. Ha, kawan-kawan nak ikut? Nah! Jom, hora, hore! Semua berkawan satu-satu hora. Hore. Semua berkawan satu-satu hora. Hore. Mari semua kawan-kawan kita cari makanan untuk kita buat bekalan semasa musim hujan. Berhenti. Okey, kita dah sampai. Yeay, dah sampai. Squad, bersurai cari makanan. Keluar baris. Wah, banyaknya buah delima. Jom pergi ambil. Eh? Buah apa tu? Nampak sedap lah. Ya, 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 ya. Yeay, dah dapat. Hah? Alamak. Tingginya. Macam mana nak turun ni? Eh, itu macam suara Didi. Kawan-kawan, nampak Didi tak? Tu, atas pokok. Eh, Cucu, tengok atas tu. Huh? Didi kat atas pokok. Didi, hati-hati. Tolong, Didi tak berani turun. Macam mana ni, Cucu? Kawan-kawan, jom pergi ke atas semut untuk tolong Didi. Kapten Semut. Kapten Semut. Tolong. Kuat lagi. Kapten Semut. Kapten Semut. Ha? Jojo, Nana, kenapa ni? Tu, Didi kat atas pokok. Tolong, Didi tak berani turun. Oh,
sekejap ya, Didi. Squat, squat. Sedia. Squat. Selamatkan Didi. Bergerak sekarang. Didi, turun guna daun tu. Wow. Yeay, Didi dah selamat. Terima kasih semua. Eh, hujanlah. Squat, ambil daun. Bergerak sekarang. Huh? Wah, hebatnya. Squat, squat, sedia. Semua pegawai tiga-tiga orang. Hore. Semua pegawai tiga-tiga orang. Hore. Kita pegawai sama-sama bawa pulang pada lima. Semua pegawai pulang ke rumah. Berbaring semua. Bom, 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 bom. Ish, hujan dah turun. Mana semua ni? Kami dah pulang. Ha, dah sampai pun. Risau saya. Jangan risau, Datu. Kapten Semut dan Askar Semut kan ada? Mereka hebat. Eh, hujan makin lebatlah. Macam mana nak balik ni? Didi, Nana, Jojo, makanlah dulu. Hujan berhenti nanti, barulah balik. Wah, terima kasih, Datu Semut. Hurra! Semut cari makanan. Didi tersangkut atas pokok. Nasib baik Askar Semut selamatkan Didi. Lepas tu hujan turun. Askar Semut sama-sama ambil daun buat payung. Hebat kan? Bila bekerja sama, semua jadi mudah. Jumpa lagi. Hurra! Tolong, tolong. Kuek dalam bahaya. Laju lagi Jojo, laju lagi. Miau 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 miau. Chip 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 chip. Kuek. Tolong, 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 tolong. Eh, macam suara kuek. Tolong. Aa lah. Dia minta tolong. Didi, kita kena cari kuek. Okey, jom. Kawan-kawan nak ikut tak? Nah. Jom. Kalau jumpa kuek, panggil tau. Okey, Didi. Situ, situ. Oh, Mon rupanya. Ha, kat situ. Miau, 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 miau. Oh, bingo. Ingatkan kuek. Kuek dekat situ kot. Ong, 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 ong. Eh, tak, tak. Nampak kuek? Jojo? Didi, tak jumpalah. Mana kuek ni? Tuh, tuh! Ada tapak kaki lah. Ha, kawan-kawan, tahu tak ni tapak kaki siapa? Tapak kaki bingo ke? Bukan, bukan! Ke tapak kaki kuek? Betul, betul! Tapak kaki kuek! Okey, jom kita cari. Alamak, ada dua jalan lah. Kawan-kawan, nak pilih jalan mana ya? Kiri ke kanan? Kanan, kanan. Betul. Kuek dekat sana. Jom kita cari. Dekat situ. Kuek, kuek. Didi, tolong kuek. Kuek takut. Cepat kuek, pegang Didi. Okey. Iya.
Aduh, sakitnya. Alamak, macam mana ni? Kalau ada tali kan senang. Ha, betul juga. Kita guna tali. Tada! Didi, kuat. Cepat pakai tali ni. Okey. Satu, dua, tiga. Iya. Kawan-kawan, jom tarik sama-sama. Ya! Satu, dua, tiga. Iya! Yeay, berjaya. Terima kasih semua. Sama-sama. Kuek, hati-hati tau lepas ni. Okey, Nana. Jom kita sambung main. Hora! Tapak kaki kuek. Dah jumpa kuek, Didi pula terjatuh. Lah. Nasib baik Nana dan Jojo guna tali. Pandailah Nana dan Jojo. Okey, kawan-kawan. Jumpa lagi. Hora! Hore! Iya. Aduh. Melompat bersama Sophie. Haiwan apakah itu? Bunyi apa itu? Itu macam Sophie. Lah. Sophie. Sophie, kenapa ni? Didi, Nana, Jojo. Sophie tak pandai lompat pagar tinggi ni. Lompat pagar? Wah, tingginya. Untuk apa? Tengok ni. Sophie nak masuk pertandingan lompat pagar. Oh. Kalau macam tu, jom cuba lagi sekali. Kita berlatih sama-sama nak. Kawan-kawan nak ikut? Nah. Jom. Hora, hore. Mari kita melompat. Pertandingan melompat. Mari berlatih lagi. Macam ni cara lompat. Macam ni cara lompat. Macam ni cara lompat. Aduh. Jangan mudah mengalah. Dan jangan putus asa. Mari teruskan usaha. Jom kita berlatih lagi. Jojo tahu. Cuba Sophie lompat cara lain. Lah. Okey. Iya. Aduh. Cuba lagi. Jangan mudah mengalah. Dan jangan putus asa. Mari teruskan usaha. Yeay. Sikit lagi nak berjaya. Okey. Didi dah laparlah. Sophie, jom makan sekali. Makanlah dulu. Sophie nak berlatih lagi. Lepas berlatih, makan tau. Okey. Tengok, Sophie dah semangat semula. Lah. Sophie mesti boleh menang. Ha, selamat datang ke pertandingan lompat berpagar. Nampaknya peserta kita sudah bersedia. Kawan, jom sokong Sophie sama-sama. Satu, dua. Wah, lajunya. Nampaknya ketiga-tiga peserta berjaya melepasi pagar pertama. Peserta biru berada di depan sekali. Cepat, Sophie. Sophie balik. Okey, mereka sudah sampai halangan kedua. Mari kita lihat. Alamak, peserta biru dah jatuh. Tinggal lagi dua peserta untuk melepasi pagar ketiga. Adakah mereka berjaya? Aduh, peserta kuning tersangkut pula. Macam mana dengan peserta merah?
peserta merah telah berjaya. Tahniah Sofi. Terima kasih semua. Hora, hore. Sofi tengah berlatih untuk pertandingan lompat pagar. Tinggi. Susah nak lepas. Tapi Sofi tak putus asa. Sofi cuba banyak kali sampai berjaya. Kawan-kawan, ingat jangan putus asa. Barulah boleh berjaya. Jumpa lagi. Bye. Terbang tinggi-tinggi. Seronoklah main buayan tadi. Alamak, ada burung jatuh ya. Jom kita pergi tengok. Tengok ni, ada luka. Patutlah dia susah nak terbang. Maaflah, kesiannya. Cikgu Mimi mesti ada ubat. Jom jumpa Cikgu Mimi. Cikgu Mimi, tengok ni. Ada burung luka. Mana? Biar cikgu tengok. Kesiannya. Jom masuk bilik rawatan. Mula-mula, kita kena sapu ubat. Sabar ya, burung. Didi, tolong hulurkan kain pembalut dalam kotak kecemasan. Okey. Kawan-kawan, mana satu kain pembalut dia? Yang ini ke? Bukan, itu gunting. Ha, yang ini ya? Ya! Cikgu, nah, ini kain pembalut. Terima kasih, Didi. Okey, siap. Comelnya burung ni. Siapa nama awak? Cip-cip. Okey, Cip-cip. Dah sembuh nanti, boleh main sama-sama. Ha, siapa nak jaga? Biar kami jaga. Kawan-kawan, jom tolong jaga Cip-cip sama-sama. Jom! Hora, hore! Tapi Cip-Cip tak boleh terbang lagi. Ha, Jojo tahu. Jom kita tolong Cip-Cip terbang. Macam mana? Tada! Jojo ada buku tentang burung. Ada tiga langkah untuk latih burung terbang. Pertama, kita ajak Cip-Cip lompat jarak dekat. Cip-Cip, cuba lompat sini. Satu, dua, tiga. Yeay, berjaya. Kedua, lompat jarak jauh. Didi, diri kat sana. Okey. Sedia. Satu, dua, tiga. Wah, Cip-Cip dah boleh terbang sikit lah. Ketiga, Cip-Cip kena terbang ke atas. Okey. Sedia. Satu, dua, tiga. Terbang, Cip-Cip, terbang. Cip-Cip. Tak apa, Cip-Cip. Kita cuba lagi. Kesian Cip-Cip jatuh depan sekolah. Nasib baik Cikgu Mimi ada ubat. Lepas
kita jaga cip-cip. Bila sayap cip-cip dah baik, kita ajar cip-cip terbang. Seronoknya dapat tolong cip-cip terbang semula. Okey, Didi nak main dengan cip-cip ni. Jumpa lagi. Roti bakar dan daging bersama sos dan keju, burger kegemaranku. Tambah keju lagi, sedap sekali. Sedapnya makan burger daging panggang dari grill. Sedapnya makan burger keju cair meleleh. Mari kawan-kawan semua makan burger sama-sama. Satu burger untuk saya. Roti bakar dan daging bersama sos dan keju, burger kegemaranku. Tambah keju lagi, sedap sekali. Sedapnya makan burger daging panggang dari grill. Sedapnya makan burger keju cair. Daging atas grill. Daging atas grill. Panggang daging atas grill. Daging atas grill. Satu, dua, tiga, mari makan bersama. Sedapnya makan burger daging panggang dari grill. Sedapnya makan burger keju cair meleleh. Mari kawan-kawan semua makan burger sama-sama. Makan burger. Macam mana? Goyang-goyang monyet. Macam
macam mana ni? Eh, Pak Atin, apa tu? Ha, itulah Eye of London. Eye of London? Kalau kita naik, kita boleh nampak pemandangan kota London. Wow! Ha, Pak Atin, jom kita pergi ke sana. Eye of London tinggi tau. Tak apa. Kawan-kawan nak ikut tak? Nak! Jom! Hora! Hore! Kita jalan terus lagi. Eh, simpang mana ni? Sini kot. Mungkin kat sini. Eh. Pak Atin, berhenti. Nasib baik Jojo perasan. Bila lampu isyarat merah, warna merah, warna merah. Bila lampu isyarat merah, kita berhenti. Tengok, ada pejalan kaki nak melintas. Ha, sebab itulah kita kena berhenti. Barulah pejalan kaki selamat. Oh, lampu dah hijau. Ha, kawan-kawan, lampu isyarat hijau untuk apa? Berhenti ke jalan? Jalan. Betul tu. Mana satu jalan ke Eye of London ni? Mana ni? Dekat mana ni? Nak jumpa lagi lah. Ha, cuba tanya Mak Angsa. Eye of London, kami pun nak ke sana. Ya ke? Kalau macam tu, jom kita pergi sama-sama. Jom, kita ikut papan tanda. Okey. Ha, itu papan tanda. Kawan-kawan, Eye of London belok kanan ke kiri? Kiri! Betul! Mak Angsa, kita nak ambil lorong mana ni? Ambil lorong yang ketiga ya. Satu, dua, tiga. Ha, dah nak sampai ni. Yeay! Eye of London! Kita dah sampai! Kawan-kawan, jom! Nanti dulu, Didi. Bila kita nak melintas, pandang kanan, pandang kiri. Bila kita nak melintas, pandang ke kanan, pandang ke kiri. Ke kanan lagi. Berhati-hati. Jom lintas! Wah! Cantiknya pemandangan kota London. Kan, Pak Atin? Eh, Pak Atin? Tingginya. Lah, Pak Atin gayat rupanya. Kawan-kawan, masa untuk hora! Belajar tengok lampu isyarat, mengenal papan tanda dan melintas jalan. Cantik betul pemandangan kota London. Tapi Pak Atin tak berani nak tengok. Okey, jumpa lagi semua. Hurra! Hurri! Rumah Misteri. Adik-adik, malam ni kita cari kelip-kelip ya. Yeay! Gelapnya hutan. Jangan risau, Kak Hani kan ada. Betul tu. Jom kita jalan. Hut, hut, hut. Ha? Bunyi apa tu? Oh, takutnya berjalan waktu malam. Hut, hut, hut. Bunyi bunyi.
Cari tuan rumah. Rumah siapa ni? Rumah ni gelap. Jojo takutlah. Kak Hani. Ha? Kak Hani dah hilang? Ha. Apa tu? Basuh tangan dulu. Bubu temankan. Siapa tu? Kak! Lari! Takutnya. Bunyi apa tu? Oh, takutnya duduk dalam almari. Hai. Ah! Adui. Ah! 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 Lari! Ah! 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 Ha! Itu pintu keluar. Alamak, pintu terkunci. Terjerit-jerit ni. Kak Hani! Tu. Oh, janganlah takut. Ini keluarga Kelawar. Hai, saya Bubu. Si Kelawar. Saya Mak Bubu. Saya pula Ayah Bubu. Selamat datang ke rumah kami. Ha?
Minta maaf ya kalau awak takut. Tapi kami sebenarnya nak ajak makan. Jom makan buah. Wah, terima kasih. Hurra, hurri! Kongkuin, masuk untuk hurra, hurri! Sungguh gembira bersama-sama. La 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 la. Hurra, hurri! Hari ini kami masuk rumah misteri. Apple tiba-tiba kena makan. Lampu B